Hi everyone, welcome back to my channel. Kembali. Hari ni tak ada makeup tutorial. Okay, no makeup tutorial. Hari ini I nak tunjuk korang macam mana nak buat the easiest, yang paling senang gila-gila punya dalam dunia ni, nak buat cornflake cookies. Okay, sebelum ni I memang tak pandai baking. I memang selalu fail. I mesti fail. Buat kuih, buat kek, buat apa mesti fail. Tapi dengan this recipe, ya Allah, senang gila and sedap gila, rangup dan sebagainya. Okay, so kalau korang nak tengok macam mana, stay tune. Okay, belum tu, sorry, this is my first vlog bercakap-cakap macam ni. So, usually my YouTube makeup, I usually letak lagu ataupun I voice over, but this time I kena cakap macam ni. So sorry kalau I tersalah cakap ke apa-apa ke, whatever it is, I akan tulis all the recipe, kira recipe untuk cookie cornflakes ni dekat bawah, okay, down below, right? So make sure you all subscribe to this channel, like, share dan sebagainya. Thank you. Okay korang, so inilah I punya station untuk buat kuih. So I will show you bahan-bahan dia. Okay, apa-apa pun you boleh refer dekat bawah, okay, for the recipe. Kalau you all terlepas ke tertinggal ke apa ke, you all boleh tengok dekat recipe di bawah. Okay, so hari ni memang senang sangat. Macam tadi I cakap, senang gila. I tak sabar nak buat. Anak-anak I seronok. I hope ada masa untuk korang, bila I upload video ni, korang dapat buat kuih raya ni sebelum raya tiba. Okay, kita ada beberapa hari lagi untuk habis puasa. So benda ni boleh buat, I rasa sekejap je. Preparation maybe about 10-15 minutes. Lepas tu baking tu lah yang lama, sebab kita nak buat kecil-kecil. So let's start. Kita ada tempat nak pukulkan dia, nanti mixkan dia, bowl. Lepas tu kita ada mixer ni, alright, the whisk ni, machine. And then kita ada bahan-bahan dia. Kita ada butter. Okay, I pakai buttercup, salted butter ya. Okay, buttercup ni memang best kalau buat kuih, kek. And then kita ada telur, kita ada baking soda. Okay, kita ada tepung gandum, tepung jagung and Castor Sugar. Okay, so dengan kita ada cornflakes. Okay, cornflakes ni I pakai banana sebab anak-anak I suka banana cornflakes. So you boleh pakai cornflakes biasa atau strawberry cornflakes, tapi kita pilih banana cornflakes lah. Alright, so tapi my husband suka strawberry cornflakes, so I akan buat strawberry cornflakes juga. So half strawberry, half banana. So fair kan? Alright, so jom kita start. Okay, first of all what we do is kita masukkan sugar and butter. Okay, macam ni. Alright, kita sugar and butter kita dah masukkan. So kita kena mixkan sugar dengan butter tu sampai dia jadi fluffy white. Okay, ini akan ambil masa yang lama. So you all kenalah pakai machine. Okay, jangan pakai whisk tangan sebab it will take forever for you to siapkan dia jadi putih. So let's start. So kita start dengan perlahan dulu. Okay, nanti I akan tunjuk you all dia punya outcome. Okay, macam ni. Okay, bila you dah mixkan the sugar and the butter, so you continue mixkan. Alright. Okay, kalau yang macam ni belum lagi ya, sebab you masih nampak kuning-kuning tu lagi. So you kena mixkan lagi. Okay, so ini dia dah putih dan fluffy. Okay, so sekarang kita akan masukkan bahan-bahan yang lain. Alright, lepas tu masukkan telur dan vanilla essence dan mixkan lagi dengan machine. Lepas tu korang boleh masukkan bahan-bahan yang lain, tepung gandum, tepung jagung dan juga baking soda. So you all boleh mixkan dengan spatula ataupun senduk ke apa ke korang nak mixkan, mixkan. Okay, so I mixkan sekarang. Jangan hanya dipandang ke tempat rendang, sila nikmat. Inilah hasilnya. Okay, so dia memang agak lembik sedikit. Ini memang texture dia. So kita proceed with the next step. Okay, it's time for cornflakes. Okay, so kita buat banana cornflakes lah macam I cakap tadi.
So kita akan hancurkan sedikit. I tak mau hancur sangat. I tunjuk kat you all. Okay, I just macam ramas-ramas sikit and then kita mixkan. Alright, so korang ramaskan macam ni sahaja. Okay, so dia macam ada yang hancur, ada yang tak hancur, just like that. Okay, so I tak akan masukkan cornflakes ni dalam adunan ni. Okay, I akan buat bulat-bulat and then I akan campakkan dalam ni. So cornflakes tu ada di luar sahaja. Macam ni I suka. I tak suka macam terlalu banyak sangat cornflakes dalam tu. So yes, kita buat bulat-bulat macam ni. Okay, you all boleh pakai sudu ataupun boleh pakai tangan. Jangan besar-besar sangat sebab kita dah letak baking powder tadi. So kita jangan besar-besar sangat lah. Macam ni pun dah cukup. So kita campakkan, kita guling-gulingkan dia like that. Okay, so kita letak kat dalam kita punya tray. Okay, jom. Okay, so kita bolehlah letakkan dia dalam oven. Oh my god, nampak cantik. Okay, so Allah. Berlari ya dia, berlari. Jangan lari, jangan lari. Okay, so kita tutup. I letak 150. Okay, depends on your oven. Tapi I letak 150 and then yang ini I tak pakai, I just buka aja sebab kita nak bake lama. I mean banyak kali nak keluar masuk so kita biarkan timer tu about 10-12 minutes. Okay, and then bakar atas bawah, and bila dia dah golden, dah cantik, you all boleh bawa keluar. So kita tunggu lagi 12 minit. Okay, so inilah hasil cookies kita. Alright, so korang boleh cuba dekat rumah nanti. Okay, so kita dah pun berbuka puasa. Alhamdulillah. So kita nak rasa. You buat tadi ni? Yes. So diorang, korang nampak sedap tak? So my husband, bakar, dia nak cuba. I suka strawberry. Yang ni apa? Yang tu strawberry. Yang ni strawberry. Yes, yang so strawberry. you ada buat dua lah? Yeah, I ada buat strawberry and I ada buat banana. Banana. Yes, so you can try the strawberry first. Panas lagi lah. Pastilah, baru siap tadi kan. Okay, kita bismillah. Bismillah. Oh, garing. Rangup. Rangup. Sedap. Okay, I pula nak try. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil lagi. Sedap. Sedap gila. Tapi betul sayang, dulu I memang tak pandai buat cookies kan. Baling ke dinding pun tak pecah. Baling ke dinding pun tak pecah. Ni resepi ni kalau korang ikut betul-betul, insya-Allah korang akan berjaya. Ni cakap dia lembut dan rangup ah. So enjoy sayang. Tak berhenti lagi ni. I ada 3 palang besar ni I sorok. Anak-anak tak tahu, you pun tak tahu. Sebab kalau tidak tak sempat hari raya habis kuih I ya. Ni buat dah makan 6 dah. Okay korang, so please try. I hope you enjoy this video. Kalau korang buat ke apa ke, please tag me ataupun komen di bawah. And don't forget to subscribe, share and like this video. Inilah senang nak buat rupanya. Yes. Okay. Bye. Enjoy. Enjoy. See you in my next video. Bye.